Ya, Ya. ni apa Nak bro, aku hostage? nak Aku tak broadcast tengok, jap. tak ingat dah. Aku tengah broadcast jap. Rokas aku kena duduk depan lah. Makin kecil skrin dia. Ha. Siapa bila kat kitchen ni? Dia tak mati lah. Fish loyal-loyal dia. Fish. Loyal-loyal? Asal? Semalam punya apa? Penangan? Semalam ni dia kata ni, dia nak muntah. Cik. Oh ah. Eh, kau ada shotgun tak? Mana? Tembak. Lantai. Lantai belakang hostel ni. Lantai belakang hostel. Hai, oh, tak ada orang ambil mute ni. Oh, yang jatuh tu. Dia suruh putak. Alah dia jatuh. Taklah, aku duduk kejar drone tu. Device primed, keep an eye on door. Mak, kat mana tu pecah? Ui, aku dah nampak dia silap. Aku ingat. Dia mana, mana, mana. Macam dia ke tak? Macam dia ke tak? Glass. Glass dia kat luar. Aku dah nampak dia dah. Tapi macam dia ke tak? Macam dia ke tak? Alah, aku mati. Dia dekat luar. Dekat tempat aku mati tu, dia sebelah luar. Ha, ada ada IQ turun tangga. Daripada atas. Daripada atas kepala kau dah. Raja, Raja, jaga. Ini eh? Aku rasa dia akan pecah. Ha, ha. Yeah. Dia dah approach. Dia dah approach. Dia tengah pasang. Okay. Tembak. Boom, boom, boom. Tekan, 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 tekan. Oh, lambat, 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 lambat. Dia baru ke belakang. Okay. Jaga, jaga, jaga. Dia tengah intai. Dia tengah intai. Allah. Aduh. Lambat sikit je tadi. Ngam-ngam kau nak tekan tu, dia dah ke belakang. One up, four remaining. Yes. Terbaik. Baik, baik. Dahlah aku menginjekkan apa? Hostage. Hai, betul-betul, betul-betul ngam-ngam kena. Ya, si baik tak mati. Eh, belakang, belakang, belakang. Alamak, kejarlah. Bawah keluar teruslah. Alah. Senang sangat mati. Sal. Tak pasal lah. Tak lah. Aduh, sakit hati tu. Tembak. Baiklah, nasib baiklah dia bijak. Tak masalahnya kan. Dah dah last tu, kau duduk je dalam OJT tu kan. Tiga orang kot lawan satu. Ha. Kalau kau hebat boleh lah kau melilau kan. Ini kau melilau kau kena bunuh dari belakang dua ekor. Sebab mamak dia pandai. Dia duduk kat ni kan. Mana mana mana. Aku parking.
Ocean. Oh, kita main dengan level ni bawah 50. Patut lah. Sekarang dia second account banyak lah. Tak ni yang team kita ni. Oh. Bawah, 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 bawah sekali. Bawah, bawah. Yep. Alah, tak payah tag lah. Stop lama. Kamera dulu. Boleh pecahkan sini. Kau ada berisah tak? Ada. Haa, pecahkan dulu. Rugi pakai aku punya. Alright, pecah. Bergegar-gegar. Aku tengok main door. Takut dia keluar. Okay. Alright. Eh! Alamak. Sekejap, aku hantar drone. Dia biar pintu terbuka. Alamak. Ada orang. Bilik tu ada orang tak? Sekejap. Bilik kecil macam ada orang. Orang. Ada orang, ada orang. Aku jaga lah. Ada orang, ada orang. Bilik kecil tu ada orang. Tu yang mati seorang kan ni. Tu. Tu. Baik lah. Weh. Weh, dia tu. Pergi. Revive dia. Aku cover pintu sebelah. Mana dia? Tu. Dia datang, jap, dia datang. Ada orang datang, aku dengar bunyi pintu dia pecah kan. Orek, pergi dia baik. Ada orang kat tangga. Jaga tangga eh. Cover tangga dengan pintu. Tu. Ya ilah ilo tak perasan aku. Alamak, mati aku. Tak nampak dia. Cak. Alamak, satu lagi pause ni. Pause tadi dekat dalam enggak? Wah. Hantu. Ni gua gua gua. Tadi. Damn. Ada. Oi. Apa sini? Ya, awai. Jeez. Aku ni tak nampak dia keluar. Rupanya dia tunggu kot situ kan. Alright. Tak apa. Tadi kat mana? Bawah ha? Amri. Kita pilih Amri. Bawah sekali. Tempat tadi eh? Ya, tempat dia orang. You need to protect the hostage securely. Pass those plates around. EDD mounted. Let them come. Setting it up. Roy, fortification!
Support drone has located hostage. Prepare for assault. Yeah. Atas ada orang info tak? Tak ada. Stay within the area of operation. Down to 5 seconds. Ada drone dalam bilik objektif. Hantar ada apa dah? Belum lagi. Dia ajak aku pergi. Aku buat lah. Sama dengan ni. Dah dah, aku buat. Aku kat atas ni. Eh, lah. Salah tempat kau kuat. Hah? Kau buat kau lah. Salah tempat. Sama, sama, sama juga. Sana kan? Kau buat sana kan? Ha, tak apa, sama juga. Amar Ridwan. Dekat mana lah, dia percaya benda lah. Tak nampak eh. Oh, dia dah masuk, dia dah masuk. Bawah. Dia dah masuk, dia pakai shield. Dekat tempat yang kita masuk tadi. Ada orang dah kena aku punya perangkap. Ada orang dah kena aku punya perangkap. Ya ilah ilah Allah tak kena. Tak boleh terus. Tak boleh terus. Ke atas. Sama level. Aduh tak kena. Dia daripada mana ya? Aku pun tak nampak. Saya tiba-tiba je. Ah, kena lagi dah. Kena lagi. Dua orang kat bawah. Ah, Montani masuk lah. Montani kat dalam. Apa nama perempuan ni? Aku lupa. Apa? Dekat tangga ni ada seorang. Ash. Ah, kau turun bawah tu ada tangga. Kat situ. Jaga-jagalah. Alright. Gelas. Kat luar tu. Oh, baiknya menyarap. Oh, masuk dalam lah. Tutup pintu. Oi! Ya Allah. Nasib baik. Nasib baik. Nasib baik aku tolong mak. Aku macam nampak bayang-bayang tapi apa sahaja duduk diam. Aku pun patah balik. Eh, betul lah dia. Dah dua kali aku terkena dengan gelas ni. Dua kali aku terkena dengan dia. Dua kali eh. Aku tak bunuh-bunuh orang ni. Hampir dah ni. Ni yang malih ni. Eh, tak apa. Orang dia tak kira bunuh orang. Aku pernah main dengan seorang budak tu nama Zahid kan. Yeah. Dia tak bunuh orang pun. Lalah dia dapat gold 3 bintang. Aku dapat silver je. Mana? Rang kan? Kejam tak kejam. Tak, dia... Rang ni, dia kira skill tau. Support orang, support teammate kan, apa semua kan. Walaupun kau tak bunuh orang, dia tak kira. Mungkin satu lagi kecepatan masa lah. Okay enggak. Kan? Berapa lama kau nak ambil masa untuk kau settlekan tu? Wah, mungkin tu yang kau dapat diamond tu. Bawah sekali dia tak? Sekejap. Checking. Atas. Tak ada. Atas sekali. Insertion in 10 seconds. Atas sekali. Allah tak lepas. Tapi dah tahu lah bilik mana. Baik, dia pun lama habis lah. Oh, ingatkan mau habis.
Daus. Ha? Huh? Dekat sini boleh pasang ni, breach charge. Kejap. Breach and charge going on. Okay, dah. Dalam ni. Alright. Kita nak pecah dari sini. Charges activated. Our four last stop standing. Really big fucking hole. Right in. Hey, jaga tangga. Reach charges live. Aku dah agak dah, kunci duduk bawah kat tangga. Oh, mamak ni ambil hostage, patut kena perangkap. Padahal. Aduh. Tak nampak ke? Tak best. Oh, dia pilih sekali tak boleh pakai lagi. Tak, kalau kau dah pilih dan kau menang, kau tak boleh pakai dah. Oh. Storage, pilih storage. Storage. Tapi kalau kau pilih dan kau kalah, ha, kau boleh pilih lagi lah. Tapi memang betul pun. Aku pernah main kat satu tempat tu. Kau menang kau pilih itu, kau menang kau pilih itu. Sebab kau tu memang kau boleh jaga tempat tu kan. Hmm. Alamak. Oh, lantai tak ada yang lubang eh. Op 4 has eyes on the hostage. Mana tu? Mana tu? Mana tu? Dekat... Mana cakap? Datang lah, dekat. Oh! Aku dengar bunyi letupan. Kat dalam, dah dekat. Ini semakin kau. Woi, sana sini. Kelas. Alah, tak kena sial tu. Masuk. Dah dapat hostage. Dia dah dapat hostage. Dah dekat hostage lah. Aduh. Oi. Alah, dia tembak aku daripada mana? Alah, dia nampak aku kat situ. Duduk situ. Nanti apa angkat? Duduk situ. Nanti apa angkat? Baik. Siapa ambil teman ni? Al-Lijam Al-Sprinter. Apa pun nak pakai. Kita dah ambil. Do you wanna play latte? Apa ni? Latte? Apa? Latte? Haa. Latte? Latte apa? Entah. L-A-T-E. Oh, ha. You want to play late? Later? Oh. Later ataupun late lah. Later. Entah, seorang broadcast ni.
Hantar mesej aku kat situ. Kau broadcast juga lah? Ha. Ha, aku broadcast juga, ada orang tengok lah seorang. Okey, dah jumpa. Apa? Bawah. Tak bawah sangat lah. First floor. Ha, tak bawah sangat. First floor. Alah, 3-2 lah kita. Satu lagi kita nak menang. Sayang lah. Hopefully boleh menang lah ni. Attack kan. Tapi itulah, aku tak dapat aku punya operator. Apa pakai fuse weh? Tak, masalah ni dah tak ada lah. Itu je ada. Tak apalah, aku terpaksa fuse kat bilik sebelah lah. Tu Captain Rambo Zack tu. Hopefully we can play together. Mana Azam dulu? Ya. Jap. Woi. Kita pergi. Aku nak pasang kat atas ni. Relax. Ya. Eh, ada orang dalam ni. Sudah masuk. Oi, oh, tembak mana tu? Hai. Kat mana dia ni tembak? Bug ke apa? Deploying breach charge. Hai, boleh ambil dah ni kalau tak ada. Sekejap tuan tak turun eh. La ilah ilallah. Sepakat ni lagi dengan Mahmat ni. Hey, serius? Ha. Ada seorang je dalam bilik ni. Pas. Woi, ratak tu. Ada seorang. Tuh, dalam tu ada seorang. Tembak. Duh. Lari. Woi. Aduh. Hostage drop macam mana aku tak jatuhkan hostage. Alah, apa ni? We have been eliminated. Oh, dia tembak hostage. Patut aku lari mengiring ni. Gunakan hostage sebagai cover kan. Tapi itulah sebab aku pakai fuse. Selu. Aduh, sakit betul hati ku. Ya Allah. Cakap jangan pakai operator aku. Tak biasa pakai operator selu. Memang jam lah. Kalau aku pakai Ash ke Termite ini memang sempat dah lari you. Need to recover the hostage. Dia orang tadi bawah pun tak menang lagi kan? Belum. Eh, dia orang menang kat mana? Confirmed. Okay, bawah. Bawah sekali. Aduh, sayang. Aku tak pakai Termite waktu tu. Menang waktu tu. Bawah ni sedap. Siapa pakai Ash tu? Pecah sana.
Jangan pergi seorang-seorang. Wey, siapa mati tu? Ya Allah. Drone's active. Ada juga yang kena terjun dari atas. Daus. Nanti, nanti. Tembaklah kamera dulu. Nak baling apa-apa tak? Ya, ya, ya. Tepi jauh. Aku nak pecahkan dulu. Belakang kau ni. Kau tak ada benda tak? Weh! Weh! Haa, ilah, ilah, wah, hai. Dapat tak? Ha, kau duduk daripada bilik je terus. Pecahkanlah ni early early majan tu. Pecahkan ni, pecahkan cepat. Jangan inteng-inteng aku. Bahaya, bahaya, bahaya. Kat sini ada satu. Intai, intai. Sekali lagi. Sekali lagi, intai. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Dia dua kat dalam ke apa? Haa, dia kat dalam. Ah, dapat. Breach charges up. Alamak, kat mana eh? Kesa mesti kat dalam ah. Oi, bahaya ni back control drone. Sekejap, seorang je tengok drone. Hei, kosong. Kosong, jaga, jaga, dia letak, okey, okey. Dia dekat luar sana. Ah, tu, tu, tu. Alright, terbaik. Friendly mission successful. Amboi. Oi. Suka. Bahaya, sebab dia tak ada dalam ni. Oi, kena ambush dari belakang dia kita ni. Eh, tak habis ke? Eh, tak, lima. Sebab itu tiga sama. Ni kita kena, ah, ni kita kena menang. Alamak, operator dah ambil. Oh, okey, okey, Amri, Amri. Sebab dah 3 round kita habis kan, so dia recheck balik. Merasa? Oh, malam ni bapa tak tidur dia. Aku pergi reinforce atas sekejap eh. Eh, kau ada tu ke? Oh lama, semua kat dalam. Eh, semua kat dalam. Tidak, oh, mati. Tiga orang, dua kat luar. Okey, tak apa.
Waduh. Nizam. Aku ingat dia tengah tengok kamera, aku pun keluarlah sekejap. Eh, sebenarnya dia baru ngam-ngam habis tengok kamera. Dia kat atas. Ah, dia kat atas. Atas kepala tu ada seorang. Atas kepala a god step. Atas kepala kau. Okey, sini. Dia atas kepala kau. Ni ni tapi ada. Level 2. Atas kepala kau. Eh, tapi bukan tu, bukan tu. Kau dalam bilik kan? Ha ha. Bukan, dia dekat atas 2 tingkat. Atas 2 tingkat. Ash. Oi, Satsuki. Jap, kena tengok mana tu mic dia. Aduh, sayang tu mati dia tu. Apa benda tu? Drone destroy. Kau kabel? Okay, oh, Mandy. Patutlah. Okay, okay, dia dekat tangga. Dia datang. Datang. Ada satu. Cantik. Saya suka dapat. Dekat bilik sebelah. Bilik sebelah got step tu. Alah, ni, Suki ni. Tu. Nampak tu. Merah tu. Merah tu. Nampak tu. Dekat situ ada seorang. Nampak dia. Kalau kau pecahkan pintu tu, kau keluar sikit, kau boleh nampak belah kanan. Pintu depan kau tu. Ya, ya. Tak yalah. Kalau tak bitching bagi tahu aku tak C4. Okey. Tak yalah dah. Ada yang penting sekarang ni duduk diam-diam kan. Sebab aku rasa macam dia orang terlupa pilih semai ke? Ya, aduh, pergi tinjau lah situ. Mamat alamak. Dia tinjau kat mana? Oh, tinjau kat lubang eh. Lubang eh. Okay, Ash. Ash dah keluar dari bilik depan kau tu. Okay, dia pergi kat... Eh, Sasuke, belakang kau! Bodoh lah. Kena. Kena perangkap aku. Intai kat lubang tu cepat. Intai kat lubang tu cepat. Intai kat lubang tu. Tembak. Cepat. Dia tengah revive. Bukan dah mati ke? Tak, ada dua orang. Okay, dua orang. Jaga. Kau boleh intai kat lubang tu. Alah, batak pergi spot. Kenapa? Tak. Tak apa-apa. Dia tinggal ni ya. Apa, slash dengan glass. Tunggu pintu je. Alamak, janganlah jadi bodoh. Jangan. Bahaya. Aku dah tak nampak kamera dah. Mamat tu mangkuk pergi tag pula banyak-banyak. Okay. Aku saja kau duduk sini. Okay, kau intai. Kau zoom. Duduk sini. Okay, zoom ke sana. Zoom ke lubang tu. Alright. Okay. Aku dengar bunyi orang pasang. Kanan kau. Orang pasang bridge. Tekan. Stand by. Jangan keluar. Okay, stand by je. Stand by nak tembak. Mau. Ya Allah. Aku mati. Ya Allah. Dia dah hijau lah. Si Bebo nang. Oh, dia tinggal belakang gitu. Okay, aku nampak ada keluar macam logo dia. Logo? Logo apa dia keluar? Aduh. Oh, dia ajak match lah. Ajak. Yes, Marksman, boss. Oh, shit. Kau tengok. Silver 2 je aku dapat. Turun bangkat lagi. Oh, tu maknanya... Hai, semua left lah. Ilah. Orang tengah main sedap-sedap, dia left pula. Wiring. Naiklah sikit. Oh, kau punya naik? Tak, itu aku gold lah. Aku dah lama tak main. Apa tu, tiba-tiba dia di silver. Aku pun tak faham. Mana boleh? Ha, betul. Mana boleh dia turun tiba-tiba? Aku gold tu. Ha. Aku tu dah lama tak main. Tiba-tiba tengok asal dah jadi. Latest update. Macam tu. Bukan. Yang latest update tu dia ni, lambang dia tukar. Tak, sebelum ni aku gold 2 tu aku. Apa tu aku biar main biasa. Tu latest update tiba-tiba jadi silver tah bunda ni. Silver 1, silver 2.
pula masuk ni? Prince Liu. Oh, dia sahaja tadi. Dia nak ni, umpan kau. Dia letupkan sini, lepas tu dia di sana kan? Tu lah. Tengok friendly ramai online sampai 30. Invite seorang pun tak boleh. Dia dah pakat main division. Mana dah fish? Aku nampak ada PE banner ni. Tadi hilang lah. Oh, adik dia. Ni Prince ni dia game chat ni. Dia dengan tu. Yeah. Hangat dah. Dia dah start dah. Casual lah. Bangkut tu tadi tu. Orang dah sedap-sedap ni remes ke pergi keluar. Oh, dah jadi tu. Apa yang duk tengok aku ni? Sekejap, baru balik kerja. Siapa? Chris. Oh. Allah, Kevin ni. Tak boleh buat tukik lah. Kenapa? Ni kan level 26 ni. Ini mesti main lain. Ni tak pukang main ni. Ni tak pukang, kita buat tukik dia. Tapi itulah rank match. Dia tak ada masuk tengah-tengah tau. Sebab tu dia jadi lambat tau. Ojen. Just in fact. Bila laju mic-nya ni? Level naik. Siapa? Main division. Mic? Mix. Woi, ya siang malap mood. Sanggup itu ambil cuti. Dia kerja custom ke? Aku pun tak tahu.
Aku tengok itu alamat rumah dia, rumahan pegawai custom. Oh, ya? Mana kau dapat alamat dia? Kan dia post dia order division collected edition tu kat Amazon. Kira lah kot, alamat dia tak tu. Pun, tak pun alamat member dia ke? Eh, kan dah buat alamat member. Tak dia lah, member dia kerja custom. Nak ngelak batu cukai. Nak pandai lah kan. Tapi tak, kau takkan dapat kak. Sebab, sebab dia buah nama dia. Dia senang je kalau nak elak cukai custom ni. Satu, seller tu pandai. Kalau dia nak elak cukai, awal-awal lagi dia tulis itu hadiah. Ah ha, betul. Ah ha, ataupun dia tulis itu barang tapi value dia dia tulis bawa 500. Ah ha, bawa 500. Satu satu lagi kita pula. Kalau kena tahan, aku itu aku tak tahu, aku pergi kan. Aku pergi aku beli solar kan, ada orang kirim kan. Satu dia tanya berapa harga. Eh dia tanya aku pula. Aku pun pergi cakap 1,000. Padahal 1,000 lebih lah ya, 1,007. Tapi aku cakap 1,000. So kena 6% lah GST. Aku cakap silap lah tu cakap ke. Haa tu lah. Aku cakap 500 ke bawah lah. RM60 je lah aku ni. Aku ingat nanti bila kita cakap harga tu kan, dia kata mana receipt kan. Macam tu. Rupanya tak tanya pun. Tanya harga-harga berapa tu. Macam aku hantar barang ke mana lah. Ke Pakistan. Australia. Pakistan. Ha. Nah, aku letak as gift lah. Mula-mula tak kena apa lah. Mula-mula aku dah tahu dah benda tu letak as a gift. Mama Pakistan tu terlupa nak cakap. Dia punya semangat dia bayar awal. Lepas tu aku dah post baru dia tanya. Eh saya lupa, saya lupa mau tanya dia letak apa. Dia letak barang harga figura. Ha? Oh figura. Figura tu harga dia lebih kurang 1,000. Aku letak, aku tak letak harga. Aku letak as a gift lah. Lega dia. Kalau oh, tidak lah, mati-mati kena cekai. Sana kena cekai, aku tak ada kena cekai. Ya, dia orang lah. Mata the FSC belah ni level 2 je. Matai 117. Tapi tak mereng, pelik tu. Kadang dia orang ni malah nak tunggu. Allah, team kita dah lah level 2. Tahu tak apa. Ada chan aku dekat boat tukik ni. Ya kan? Eh, casual lah, bobas kan? Casual. Rank tadi tak keluar-keluar. Keluar lah, tak ada. Kita pun keluar lah. Ding ding gedeng deng ding tereng deng deng. Dah zumba. Islamin hati-hati tempel lagi sen. Aku boleh guna punya PayPal ke PSN? Hah? PayPal. Oh. Boleh. Ada option dia, tak bayar. Ha? Ada option boleh clear.
Aku ingat kena top up dulu baru beli. Top up PayPal. Ah, tak, masa aku kau kena top up PSN guna PayPal baru beli barang dekat PSN. Rupanya dia check out dengan harga yang apa lah, dia tolak harga yang kita nak beli barang. Out lah, aku punya ni matchmaking error. Boleh. Bila nak hantar PS4 aku ni? Ada nanti claim warranty. Kenapa? Aku punya USB tu. Oh yang tu? Satu lagi. Ha, tak boleh baca. Habis yang ni? Oh yang kau pakai ni lah. Ha. Wah, dah jadi tukang tukang menghantar barang tak dia? Tu aku tak sure. Kan? Rizu main Battlefield. Rizu main Battlefield. Tapi kalau beli dengan Sony Center, mana dapat harga bawah, harga modal. Mesti jual harga biasa. Tahu mungkin dapat jalan belakang ke apa ke, tahu. Tak tak sure. Harga Sony Center fix price. Oh lemak lah Lion SG, Fit Gamer, Rebellion, Jarrell. Power dia orang ni. Wah Jarrell. Jarrell bila aku jumpa lah? Semalam lah. Yelah kita jumpa semalam lah, kita main casual. Kau boleh, kau boleh jumpa SYN lagi. Aduh, pening kau. Eh, dah. Semalam lepas kau quit tu. Ha. Ah, tapi kita orang kalahkan dia lah sekali. Eh, ambil bandit, ambil bandit. Scary. Aku ada tugas khas. Ni rank ah. Haah. Lai. Eh, dia orang tu ada party party chat tu. Game chat tu. Aduh, apa tu master bedroom? Kau undi garaj dia kan? Tak sempat undi pun. Oh ya. We need to protect the biohazard container. Ah, nak kena buat ni, alamak, pening ah. Ni apa security ke? Haa, security. 5 seconds left. Heading up. Biohazard container location unknown. Keep it secure. Ada orang ni.
Jantar drone, jantar drone. Woi. Bilik sebelah, bilik sebelah langsung. Oh, tak kena shell. Ah. Tengok sana, sana, bilik sebelah. Aduh, saya tak tahu lah. Dekat dua-dua bilik, dekat dua-dua bilik. Belakang dah Zumba tu dekat tu. Oi, dia tak mati dia. Oh, dia dah pecah belakang dah Zumba. Belakang bot, dia belakang bot. Orang ada dua orang. Ah, aduh. Protect the biohazard container. Op 4 is securing the biohazard container. Oh, segera nak pelusuk. Mission failure. Orang ni kadang-kadang lupa kamera. Find the biohazard container location. Garaj bisa clear. Garaj clear. Garaj clear. Well done. Biohazard container located. Atas. Tak nak kids room. Ke tingkat 2. Main bedroom. Oh. Main bedroom tempat kita lah. 10 seconds before insertion. 5 seconds to go. Okay, main. Alright. Hey. Biohazard container located. Proceed to its location. Kids room ada seorang ni. Selalu tak nak tembak. Eh, hey, geram pula aku. Tembaklah kamera dulu. Ada orang. Eh, hey, dia ni lah. Tak tahu apa dia belakang. Dah lari lah. Peace, peace.
Thatcher, Thatcher baling. Mana, mana, mana? Thatcher baling ni. Ni. Cover aku. Haa, okay. Daus. Hmm. Duduk kat tingkap ni, duduk kat tingkap ni, cover aku. Aku nak pasang bridge. Ha, cover aku. Fizz, fizz. Ha? Ambil mana? Drone ready. Belum, belum. Weh, tak mati lagi dia. Ah, tak habis update lagi aku rasa. Biasa internet slow kan. Eh, iya ke? Weh, eh, apa? Tak pasang tak? Eh, ke aku nama dia tak ada dalam friendlist aku? Eh, Daus! Yo! Let lu, let lu, let lu. Jangan masuk tu tau. Dia macam buat perangkap kan. Baru seorang ni mati tau. Enemy outside. Masuk je dos, masuk je dos. Aduh. Dia pandai tau, dia tak duduk pun dalam bilik tu. Woi, kat situ je. Oh, shoot je tak. Pandai dia duduk atas tu. Woi, boleh naik atas lah. Ha, tu aku tak tahu. Peace. Peace. Tak eh, kita ambil rank ni. Eh, aduh, benik, benik, benik. Alamak, dah Zumba ni dah ambil ni lah. Aduh. Baling, mana, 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 mana. Wood, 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 wood. Garaj, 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 garaj. Aduh, lambat aku. We need to protect the biohazard container. Secure the room. You must remain within the designated mission area. Device set. Op 4 drone located the biohazard container. Hey, those, sana je, letak sana je tiga-tiga. Tiga-tiga letak sana. Tali, tak ready. Letak tengah-tengah dia tak ready. 10 seconds left. Down to 5 seconds. Protect the biohazard container at all costs. Ah, dia dah balik lah, dia dah balik lah. Oi, mana ni? Eh, jaga tu, tanda kau, tanda kau, tanda kau. Deploying heartbeat sensor. Reload. Baik kau. Dia lari, dia lari.
Allah, kena aku. Mana dia break? Ya Allah. Dia bridge dari belakang. Ada dos. Ha tu dos, nampak tu merah tu. Intai, kau intai. Kau tengok yang kat merah tu. Dapat je kau tembak kepala dia. Jauh dekat. Dia tembak, tembak. Dekat depan. Dekat depan. Dekat, dekat, dekat. Ada dekat. Alamak, dia dah. Tak. Yang tu masih lagi kat situ. Merah tu. Merah tu. Okay. Aim. Eh, apa sah pakai pistol? Jauh kot. Shotgun. Hai, boleh saja. Okay, intai, intai. Terus tembak. Eh. Salah kau punya aim tu. Patutnya kau aim kat dekat tempat terbuka bukan ni. Dekat dinding besi tu. Nanti sekejap. Aku nak keluar. Eh, jangan. Bahaya. Mengharap ni bahaya. Laju, laju. Laju town sekali. Lepas tu patah balik. Laju town sekali. Patah balik. Ah tu. Nampak tu. Ah, nampak kena tu. Kena tu. Tunggu je. Tunggu je. Tunggu je. Tunggu je. Tunggu tadi. Alamak. Ay. Eh, tembak, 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 tembak. Ayah, awal. Lah, belakang ke? Apa sah dia ni pakai pistol? Securing the biohazard container. Prevent further access to the biohazard container. Friendly, last operator standing. Dia dah masuk, dia dah masuk. Mau hati ni. Op 4 is securing the container. Mission failed. Geram pula aku dengan tim ni. Ya, aku nak sepak. Tim lemau tu. Betul lah pasal. Oh, ambil. Oh, tiba eh. Ya, saya ada delay dalam beberapa second tu. Freak gamer ni macam kenal lah. Macam kawan aku. Locate the biohazard container. Hai, geram aku, geram, geram. Depan. Garaj. Garaj. Alright. Lambat. Okay, dah, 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 dah. Dah, jangan tag. Batak tu jangan tag lah. Jangan tag buat apa. Kamera dulu. Oh, dah buka, dia dah buka. Tingkat atas. Tingkat atas, tingkat atas. Aku jaga tingkat atas. Okey. Jaga tingkat atas. Hai. Apa tak pecah? Dos. Eh? Apa pecah? Ah, tu apa? Ah, boleh pula. Datang dia punya ni. Cantiklah Dos. Boleh pula glitch macam tu. Ini satu. Oi. Eh? Apa boleh embung kat aku ni? Tak pecah.
Ya ah, biar aku pecahkan. Kamera, kamera tolong tembak tu. Weh, ada orang tuju ke atas. Tak. Aku jaga atas jap. Alright. Melainkan kalau dia pakai ekor habis lah. Susah kalau dia pakai ekor. Tak jalan naik atas. Kau mati ni. Allah tak kena bangkai Rul. Cover me, reloading. Hostile activity, neutralize the threat. Tembak, dia injek tu. Lah, hai member aku ni. Oi. Wah, tak tu lah. Masuk. Dia dekat dalam tu, kat garaj. Garaj lah. Garaj, garaj. Masuk. Seorang kan? Masuk. Seorang je. Dia jaga. Dia dekat belakang kereta. Kalau kau ada boom, kau baling je boom. Tak ada. Aku ada breach je. Kanan, jaga. Kanan. Tak payah. Okay, baling situ. Okay, masuk. Kanan. Masuk. Tembak eh. Baik dah. Okey, sedap feedback dia, sedap. Agak dah. Agak kau hebat sangat. Siapa suruh tiba awal? Okey. Bandit ambil cepat-cepat. Bandit dengan mute. Bandit selalu ambil pakai MP7 ke shotgun lah. Elok. Pakai MP7, jangan pakai shotgun. Alis kalau kau nak main ni lah. Apa close kan. Biasanya Roma rajin pakai shotgun ni. Sebab kalau macam ni, defend. Kalau kau malah nak banyak gerak, better kau pakai ni, MP7. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Place device. Op 4 drone located the biohazard. All right, cantik. Device position. Nanti Daus, kau duduk sini. Kau tengok ke sana. Tengok ke sana. Kalau dia pasang, kau boleh tembak dia. 5 seconds. Sana tengah on lah. Aku tunggu dia punya teacher dua kali je Daus. Kau tengok situ je, jangan gerak dah. Kalau kau gerak ke kiri nanti kau akan kena dengar. Okay. Sekali lagi, boleh. Alamak, dari. Dos. Revive aku. Ya Allah, tak sempat. Oi, tak sempat aku pula. Cheese. Aduh. Protect the biohazard container. Wuih, sini lah. Aduh, okey, Fish, sembai. Amin dah ada. Siapa dah? Amin Sky. Mesej, cakap dia. Sembai, aku nak masuk. Amin rank ni. Sampai sekati.
Sama. Nanti dapat bronze lah. Bunuh banyak-banyak tapi bronze. Silver satu ke dapat. Cih. Ya eh. Fish, stand by fish. Okay, join session, join session. Kau pergi dekat parti. Kau pergi dekat parti, kau pergi mana-mana, kau tekan bulat. Tekan bulat. Lepas tu you join session. Ah tu. So. Tapi kau ingat siapa? Jom, jom, jom. Jom heboh, heboh. Ni ha, si... Amir? Tak, tak habis lagi download dia? Dah, tengah main situation tu. Nah, ajak dia. Tapi kalau... Tak boleh download lagi tu. Rainbow Six multiplayer. Masuk, masuk, Amir. Amir, Amir. Dia tengah meraba cari headset. Amir, Amir, Amir. Masuk cepat. Masuk, masuk. Dah invite tu. Bubuh rank terus. Haram jadah. Aduh, aduh. Dia dah unlock operator lho. Dia dah unlock operator lho.
Mana leh rank lagi. Aduh, tak unlock lagi. Itu tak ada hal. Lama sangat eh. Ame, ame, ame. Yang bunyi angin ni apa? Fish ni. Mesti fish ni. Tak ada, tak tak kuat ah bunyi bunyi air. Air. Bunyi biasa lah. Perah lagi kuat. Eh, Amir tak ada. Amir tak ada. Keluar balik, keluar balik, keluar balik. Ambil cici. Dah panggil naik bas tak mau, tak dengar. Aku risau ni, dia tak tahu operator mana. Sekali dia nampak orang depan dia tembak. Siapa lalu depan dia tembak. Eh, lambatlah pula. Tadi laju. Kesul. Cuma main division ni. Aku rasa ada orang internet slow ni. Kita bawa kan. Yang tak ada mic lah. Aku rasa fish pun pun. Belum rasa internet lah. Ha, cari kesul ke laju ke cepat habis. Laju ke lambat. Sampai kesul. Biasa hangsa sini. Casual. Haa, kau tengok Amir tak ada. Beli aku. Sekejap. Oh, lawan dengan Sim kau tengok tu. Bangkai. Mana Amir ni? Keluar. Hai. Apa sahaja dia tu lah? Suruh dia masuk balik. Amir masuk weh. Amir panggil tak dengar ni. Join ni, join zam ni. Squad in game. Hai. Hai. Itu tu menu fish. Itu tu menu
tengok Amir tak ada. Semua dah return to menu lah. Dah semua return menu. Aku cakap seorang pun punya. Korang tak dengar suara aku. Ha? Macam mana tu? Pelik. Sekejap. Apa yang buatkan dia? Aku rasa macam... Tengok setting game chat ataupun ni. Game chat dah okey lah. Atau semua orang buat game chat? Apa dia? Semua orang setting game chat. Sekejap. Tu masuk, Amir. Masuk pun. Apa? Tinggi apa gila. Dia? Level 2. Tapi suara dia. Apa dia? Dia menang loteri ke apa? Siapa? Habis semua dia beli. Siapa? Amir. Beli apa? Beli game lah. Beli konsol lah kau tengok. Ya ke? Alamak, ICA-nya recruit dah tu. Tak unlock eh. Dia tak dengar dia cakap. Kalau dia tak, dia boleh beritahu rekod apa. Sekejap, aku tengok game chat. Dia dengar suara aku tak? Mei. Oh, Amir. Mei dengar, Mei. Tak ada kat tu. Eh, tak dengar. Tak dengar. Tak, kalau game chat ada, nama dia dah terkeluar lah dekat tepi tu. Betul tak? Pecahkan. Dau, tak payah dah, dau. Pecahkan dia, dinding ni. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Bomb mana? Lantai pecahkan. Daus. Lantai ni nanti. Okay, ni dinding ni. Ni dinding ni. Ni lantai ni nanti pecahkan. Pecahan? Haa, pecahkan. Okay dah. Woi, lari. Woi. Amir. Bawa dengar. Dah kau pergi duduk kat situ orang bom. Oi. Ada S dekat tingkap yang aku tengok tu.
Kat luar tu, Ash ada kat atas. Dia dekat bucu. Silau tak nampak. Itulah kau. Orang panggil tapi dia tak nyaut. Okay, Daus. Daus, naik balik tangga besar. Naik balik tangga besar. Tangga besar, okay. Dah dekat atas tu ada blitz. Okay, naik. Naik tangga tu, pintu besar tu, belakangan ada blitz. Tak pun depan kau. Kanan, kanan, kanan. Tengok kanan, tengok kanan. Aduh, tu, tu, tu. Apa susah sangat nak mati? Entah. Okay, kiri, kiri. Tengok belakang, tengok belakang, tengok belakang. Okay, situ. Belakang, kanan, kanan. Sekejap, sekejap, sekejap Daus. Sekejap Daus, aku tengok ni. Kau jatuh kat lubang lah, Fish. Eh, tak ada jaga. Fish, jaga Fish, Fish. Cantik. Fish, balik semula dekat bom Bravo. Jaga dah dekat sebelah kiri. Ah, tu, tu, tu. Okey, pecah, pecah pintu tu, pecah pintu tu, pecah pintu tu. Belah kiri, tengok kiri, tengok kiri. Pecah pintu tu, belah kiri. Tengok kiri, tengok kiri, kiri. Ya Allah. Woi. Standby ah. Dia tadi dia menyarat tau. Dia menyarat dia tengah standby. Tapi dia tinggal dua ni kan. Dua je. Lagi je. Woi, siapa yang tabik tu? Oh, lain dah macam-macam ah. Aduh. Ke tak unlock lagi? Eh, first-first dapat boleh unlock satu kan? Dua? Tahu kan Fufu boleh dapat aku. First-first boleh dapat. Kan? Eh, hey, bawah, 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 bawah. Garas, garas, garas. Alright. Dah. Amin. Oh, baru nak suruh nurut ni. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Kita pergi Bravo terus. Kamera, kamera. Standby. Kamera, eh, kamera dulu. Okay, dah. Tingkat atas tolong jaga. Tingkat atas. Thatcher, Thatcher. Thatcher sini. Paling. Amin. Amin. Turun bawah ni. Turun bawah ni dengan kita orang. Techer, techer. Follow, follow, follow. Follow mana kau? Haa. Jangan depan sangat. Bahaya kau tu. Jangan-jangan tu. Weh. Peace, peace. Jangan duduk situ, peace. Peace. Haa. Here we go. Stay back. Good. Siapa mati tu? Siapa lagi rekrut ah? Oi, dia dekat, dia dekat depan kereta. Depan boom tu ada kereta. Dia duduk kat bawah. Oh, situ. Oi, situ ke? Lah. Ha. Lubang kecil eh. Ah, bawah, bawah, bawah. Bawah, Fish. Fish bawah, bawah, bawah.
kiri kiri, bawah kiri tadi, bawah kiri. Ah tu, bawah kiri kiri kiri. Ha. Kiri kiri kiri. Ah dekat bawah tu nampak tu. Ha tu, ha tu. Dekat situ tadi. Ah dekat situ. Duduk kat situ. Aku tak nampak. Ah tu tu nampak tu. Atas atas. Woi, please atas, atas, atas. Ya Allah. Aku tak nampak ke dia bergerak tadi. Macam mana nak masuk jadi polis ni? Aduh. Ha nampak tak shield tu? Ha nampak tak shield? Okay, eh dah, jangan. Okay dah, tu nampak tu. Ah ha, dia akan menyuruh kat tayar tadi. Eh, stand by, jangan tu. Ya Allah, Fizz. Boleh tembak kepala dah. Cover aku. Fizz, jangan banyak-banyak. Fizz, jangan banyak-banyak. Okay. Kanan. Sini. Ah. Ha. Okay, Fizz, bangun Fizz, diri. Okay, cover those. Cover kiri. One friendly operator remaining. Ambil tu. The diffuser has been recovered. Pasang. Hold. Hey. Ya Allah. Fish, kau pergi tengok dekat lo ni buat apa? Dia tengah cuak. Ya, ya. Member tengah dengan kiri, Fish. Member tengah cuak. Oh, yang kacau. Dia boleh tengok enjin lori pula. Eh, jap lagi Fish muntah eh. Aduh. Apa. Aku dulu macam tu lah mula. Amir pun boleh nampak dah menatang tu bergerak. Dia macam nampak. Protect the bomb. Aduh, sini ya. Aduh, alah aku. Depan pintu ni, bahaya. You must remain within the designated area. Ni dos, belakang. Pecahkan lantai ni dos. Mana? Lantai mana? Oi, jangan tutup oi. Ha? Suka hati. Lantai mana ni? Ni lantai sini. Jaga bom. Jaga bom. Jangan duduk dekat tingkap. Jauh sikit daripada tingkap. Ya, yeah, jangan. Loading mag. Ya Allah. Apa bang? Sekali aku tarik trigger sekali tu lah dia tembak kat lubang. Dia dah tahu lah aku kat situ. Tak apa lah. Bawa. Lagi. Dia dekat sini ni. Dia tembak bawah tangga pintu tu. Lagi. Lari Fizz. Tak ada orang tembak kaki dia. Dia pasang fuse. Babi lah. Dia masuk. Kanan Fizz. Ya Allah. Cedera. Amin, pergi revive. Revive Fidos. Tembak, dia cedera. Ada dua orang, seorang cedera. Alamak, buat bunuh aku pula. Ah, dia dah revive member dia. Wow, total defeat. Aduh.
Kalah-kalah tapi rasa macam kelakar game ni. Eh, rematch. Pegang petak. Eh, jangan cak gigi semua tau. Hah? 1-4 keping. Tak cukup eh. Berapa punya Rinun? 1-4? Eh? Bukan sebelum ni banyak lah. Kau beli apa? Ai? Macam mana beli 1-4 je? Bukan first first sama 4,000 lah. 1,400 lah main. Kau ni. Kasih menang banyak ni. Tak apa, aku kasih kau menang kan kali ni. Nak tengok dia mati awal. Aduh. Oh, tak boleh belah. Kelakar ni. Aku duk fikir pasal fish je. Yes, yes, yes. Eh, rekod senapang dah power kot. Ha, kau senapang man. Boleh beli-beli rekod. Senapang tajam. Cuma tak boleh modify je lah. Okay. Okay. Hostage. Haa, hostage case sikit kot. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Alright. Aku pergi rimpu atas eh. You must remain within the designated mission area. Wrapping up here. Do not leave the mission area. Ah, kita kan dia. Doorway barricaded. Stay within the area of operation. Aduh, datang ni masuk. Siapa ni? Ya, yes, hi. How are you? Good, eh? 5 seconds. How are you? How are you? Be advised, Op 4 has visual on hostage. Door barricaded. Yeah, how are you? Dengan how are you? Tak lebih kurang. Eh, lantai pecahkan. Lantai pecahkan. Lantai mana? Daus. Lantai belakang. Bilik sebelah kereta api. Okay, thank you. Gila, asal tak tutup pintu ni? Eh, biar. Pintu tu memang saja dia biar buka. Sebab ada tingkap kat sebelah dia ni. Nanti kalau tak, dia dah sedia awal lah dekat depan. Amir, kalau kau duduk situ, tengok tingkap oh. Tengok tingkap ni, jaga. Ha, nanti dia bubur bom macam tadi, ha, tiba-tiba kau cakap kau mati kan? Ha, kenapa angin? Kau perasan tak ada drone tadi? Twist. Belakang Amir, belakang kau. Dah. Kau kena kat mana alamak ai? Kat koridor ni ke? Tahu. Asal mamak dia bunuh apa? Ilah. Mana boleh aku injet ni? Oi, cepat. Oh, kasi baik dia kena. Dia kena trap. Lagi cepat. Op 4, last operator standing. Oi! Kau tak nampak langsung tu ya? Tak. Sial lah. Gampang. Aku ingat tak ada orang. Aku pun meluru lari.
Kena juga perangkat aku satu kan. Eh. Weh, dia orang 4 orang je. Macam mana kita boleh kalah ni? Aku yang tiba-tiba mati. Aduh. Nek, kau naik atas dah, aku tengok bawah. Tempat kita. Tempat kita. Kita ya. Alright. Parking, parking, parking drone. Jangan tag, Amir, jangan tag. Jangan tag. Dia mana tahu tag? Dia tahu. Dia tak tahu kan? Kau tak tahu tag, Amir. Ah, jangan tag lah. Jangan tag. Sebab kalau kau tag, nanti dia tahu drone ada lagi kat dalam bilik. Laju dia. Laju gila. Tung. Fish, tolong aku cover pintu ni, Fish. Ni, pintu ni. Kalau orang keluar dari pintu, tolong tembak. Fish. Hanya buat DJ, Fish. Dia bubuh karen habis. Kat sini dia satu. Pecah tingkat sana, pecah tingkat sana. Tingkat mana, tingkat mana? Tingkat belah sana. Tingkat belah sana, pecah sana. Sini mana boleh? Oh, kan. Ada, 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 ada satu tingkat boleh pecah. Lain clear, lain clear. Hey, main masuk. Eh, hey, Amir. Main, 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 main. Mari, mari masuk. Eh. Bilik dia. Mari, mari, mari. Fih, Fih tengok pintu. Fih tengok pintu kanan kita. Tengok pintu kanan. Ada seorang dalam kereta api ni, aku tahu. Apa sal ni? Tiba-tiba orang tembak aku ni. Ya, ya, ya. Ada orang tiba-tiba tembak aku ni. Hei, Amir! Lari! Lelaki tapi. Tak apa, tak apa. Hang jaga je pintu. Jaga. Hang jaga je pintu tu. Pi. Aku dah cakap dah. Pi tak jaga pintu. Dalam, dalam, dalam. Kat kereta api. Dekat ruangan kereta api. Ah!
Lagi. Slow. 5 seconds left. Antiklah Daus. Mana dia pergi eh? Entah. Aku tunggu je lah. Oh, okey, dia dah pergi bilik sebelah. Silap dia lah. Kemenangan pertama Amir. Yes. Aduh. Fish, tembak lah Amir. Jaga pintu. Invitation. You need to keep the hostage secure. Allah. Pulak kalahan sini. Hang elak sikit. Stay within the area. Emang. Tutup. Eh, buat besi, pasang besi. Amin, pasang besi dekat dinding. Siapa ada shield tu pasang kat sini. Siapa ada shield tu pasang kat sini. Shield. Siapa ada shield? Eh, tu bukan. Tu C4. Buang je, petang ambil balik. Kau jangan tekan. Woi. Aku dah cuak balik C4. Ambil balik. Ambil balik, jangan tekan. Shield, siapa ada shield? Pasang. Apa yang kau buang itulah kau tekan untuk buang balik. Letupkan. Oh, banyak dinding tak berikit ni. Tak. Pergi dinding. Pergi rapat dekat dinding, nanti dia akan jadi besi. Alamak, tiba-tiba TV aku padam pula. Fee dah mati dah. Allahuakbar. Dia datang ke sana. Oh, gila. Jangan keluar. Jangan keluar bilik. Biar tinggal seorang. Jangan keluar bilik. Dia depan ni. Dia dekat sini tadi. Op 4 eliminated. Mission successful. Oh. Kemenangan kedua. Yeah, kemenangan kedua Amir. Tak mati tu. Siap belagak tanya fish mana. Saya suruh tukar recruit lagi. Alang-alang tukar label sekali. Tak boleh bela. Aduh. Dia dah start kalah sekali habis lah. Dia bertukar-tukar. Pada attack. Okay, confirm tempat kita tadi. Kitchen. Mana? Kitchen. Tempat tadi lah. Tempat kita tadi, bawah sekali. Jema. Tu. Tak lewat kan? Kejap. Aku nak beri. Woi, laju. Kejap.
Siapa ada bridge? Siapa ada bridge pecah, pecah sini? Seorang. Seorang. Seorang kat sini. Eh, eh, ambil, ambil, ambil balik. Ambil balik kau punya kamera tu. Atas. Nak aku pecah ke tak? Pecah, pecah, pecah. Pecahkan. Okay, sini, sini. Seorang. Fish. Fish atau video sini. Okay, Amir jaga situ. Amir jaga situ. Amir jaga jaga lubang tu. Okay, fish, fish. Pasang, pasang kau punya fish kat sini. Pasang, pasang. Fish ni, pasang, pasang. Okay, tekan, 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 tekan. Fish dengan daus habis situ. Hmm? Cover, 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 cover fish. Tin, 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 dah masuk, dah masuk. Ada orang kat sini, ada orang kat sini, satu. Tengok ada orang kat atas tak? Ada orang kat situ, seorang. Kita nak meluru ke arah korang. Kau jaga depan, aku jaga tangga kau. Tak ada, tak ada, tak ada. Reloading, cover me. Ya, ya, tak FPS, tak tahu. Ya, ya, ada orang, ada orang. Mantap pecahkan pintu tu. Daus. Yo. Tercik, tercik sini. Allah, jauh ha. Hah? Kau kat mana? Aku dengar Amir. Oh, ya, ya. Tolong mana, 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 mana? Sini, sini. Baling dalam tingkap tu. Baling, baling. Okey, dah pergi. Nanti, nanti, nanti. Jangan, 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 jangan. Lelo, lelo, lelo. Biar, biar. Fish masuk. Eh, kejap, fish. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Oi, belakang, belakang, belakang. Belakang, meh. Fish masuk, fish. Fish masuk. Tengok pintu tu. Tengok pintu belakang. Tengok pintu belakang. Kiri, kiri, kiri. Pintu kiri. Pintu kiri. Fish. Ada mak. Ha. Ay, kat belakang. Ha, pintu tu. Allah, meh. Kenapa kau ni? Mati dah. Eh, eh, eh. Fish, belakang. Belakang, fish. Belakang kau. Aduh, Amir langgar pijak perangkap pula. 15 seconds. Kiri, kiri, kiri. Jap, jap, kejap, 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 kejap. Wei, ambil, ambil. Ambil, ambil terus. Ambil terus. Ambil terus. Ambil terus. Ambil, ambil, ambil. Tu, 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 tu. Oh. Ambil. Ambil. Kan dia tiba. Oh, dua sama. Okay. Tak dapat. Tak dapat. Eh, lambat, lambat, lambat. Dah okay dah tadi, lambat je. Ui, jangan pakai the fuse tu. Dalam hostage tu. Fish, tak ada lain ya, Fish? Fish, ambil ash je. Ambil ash, ash, ash. Ambil ash, cepat, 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 cepat. Ash. Ni, apa? Tak apalah, pakai je lah. Leleh, leleh. Pakai, IQ pakai. Apa? Oh. Ah. Boleh kot. Lagi lambat ni. Ketekang, ketekang ni. Kau duduk jauh ke?
Tempat tadi. Tengoklah dulu jammer tu kat mana. Yang ada macam modem tu, macam wifi tu. Kau boleh rasa aku dah dekat dengan dia. Boleh rasa. Dia krek ah ha, gitu. Bila dekat. Okey, seorang pecah tingkat ni. Macam mana? Enemy outside, enemy outside. Batak ni main dari keluar pula. Amir masuk ke tingkap tu. Masuk tingkap tu terus tengok kiri. Okey, terus tengok kiri. Cover pintu kiri. Atas belakang kau. Kalah. Batak tu. Haram tu dia main macam tu. Swap in mags. Alamak, tak sempat pula. One friendly operator remaining. Dia main keluar. Alah, apa kau nak buat? Tembak lah patutnya. Pisau kan? Remain. Tak pati tu. Baru nak merasa kemenangan pertama kan? Dari tu lah. Ngam-ngam lah dua sama. Rematch. Petak. Kecut pula. Okay tu. Ni bukan Battlefield bunuh 80. Ah, boleh? Satu operator boleh? Satu operator 500. Bukan 1000 eh? 500. So, sekali 500. Lepas tu buat 1000. Lepas tu buat 1000. Suruh dia... Wah, dah masuk lah. Main gini main keluar tak boleh belah. Siap tu.
Okay, okay, okay. Kali ni boleh bagi kemenangan pertama untuk Amir. Fish and fish. Fish. Oh, ingat dia. Ingat dia muntah ni. Wah. Oh, sledge. Boleh lah. Ada geng Amir kat sebelah. Level 5. Siapa, siapa? Itu si apa, Junija. Ha, ada. Okey lah, balance sikit game ni. Tak lah, mamak tu reset aircon baru. Nak tunggu Amin lah ni, aku cukup quorum ni. Need to recover the hostage. Aku tengok bawah sekali. Korang tengok level tengah dengan atas. Bawah clear. Atas. Atas, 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 atas. Alright. 10 seconds to insertion. 5 seconds before insertion. I got the door. Hostage found. Drone active. Load up. Jaga tingkap, jaga tingkap. Kamera dah tembak belum? Dia dah pecah, dia dah pecah. Alright. Wey, Amir. Lari, lari. Ke belakang, ke belakang, ke belakang. Ke belakang, Amir. Eh, enemy outside, enemy outside. Batak tu main keluar ni. Sial tu. Siapa tembak? Entah. Oh, oh. Bunyi macam tembak jauh. Oh, jatuh. Dia dah injek seorang. Oh, baik. Mati, mati. Nah, depan, depan. Oi. One off four remaining. Kat mana eh? Fuh. Dia bunuh recruit. Kemenangan pertama Amir. Dan kill cam pertama Fish hari ni. Aku tak pernah pakai pause. Nak pakai pause macam tak reti. Kalau pakai pause ni kena rajin jalan. Nana cancel dekat kau pakai. Nanti letak kat pintu, Fizz, eh. Pintu dalam ruangan tu dah cukup lah. Kalau letak kat pintu, terus terus pasang kayu. Ha, ni. Letak kat kayu. Letak, Fizz. Jangan letak kat luar. Yang kali letak kat dalam. Tolong, tolong pasang dia tu dalam ni. Besi, besi.
Oh, batak sudah masuk. Eh, tak ada, tak ada. The hostage location is compromised. Get ready. Op 4 has 20 on the hostage. Jap, jap, jap. Tengah nak bagi Amir menang ni. Biasalah. Tak lipat pusing. Eh, eh. Daus, ada lagi misi tak? Ada, ada, ada. Eh, ada lagi ke? Mana, mana, mana? Sini, sini. Tempat kau ni ke? Haa. Dia datang, dia datang. Dia datang, dia datang, dia datang, dia datang. Oish, wah, tak betul lah. Kena aku. Jaga, jaga depan. Ada, ada ni, ada shield. Hahaha. Ish, fobia dengan shield. Dinjit, dinjit, dinjit. Amin. Situ fish dah jaga. Ambil kanan, ambil kanan, ambil kanan. Ha, tengok ambil kanan. Oi. Okay. Kill cam pertama Miska. Pam. Ha, tu nampak tu kepala kau. Ekok. Ekok. Apa? TV pula. Tertutup. Auto shutdown. Screen saver. Aku ni screen saver. Save mode, save mode. Screen saver mana yang window bergerak saya sikit, sikit, sikit melantun-lantun tu. Ha. Samsung, Samsung. Pong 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 melantun-lantun. Arab dia tengah perang dia beli tu pula keluar. Locate the hostage. Aku tengok bawah sekali. Bawah sekali clear. Naik, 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 naik. Tempat dia tadi aku rasa ni. Eh, bukan. Eh, tak, tak, tak. Sunyi atas. Oh, ada, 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 ada. Ah, tak, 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 tak. Eh, itu dari tadi ya. 10 seconds before insertion. Hostage located. 5 seconds. Dia keluar ni, jaga tau. Jaga, jaga. Nanti dia keluar. Hostage located. Kamera dulu, kamera. Amir, Amir kau duduk atas tu. Amir kau duduk atas tu. Duduk atas tu. Duduk atas tu, tengok tingkap ni. Eh, bukan, bukan, bukan. Hostage kat sana. Tak ada, tak. Jauh weh. Jauh lagi. Jom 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 sini Amir. Pantas pantas pantas. Rekrut mesti lari laju. Kamera kamera. Mana kamera? Ah, tu Amir. Kau pergi duduk atas tu. Kau pergi duduk atas tu Amir. Ha. D-pad kiri. Ni aim tingkap yang aku pecah ni. Okay. Tembaklah tingkap tu. Tembak tingkap tu. Ha, kau tengok dia dah tembak tu. Aduh, aku lah kena kat situ.
Apa kau tembak tu? Tak apa. Buat spray fire, Eh, mana? Tu, pintu dalam, pintu depan tu. Oi. Itu baik. Pintu kat dalam. Semua dah boleh pergi ni. Hey, kami. Datang. Amir. Datang. Oi. Astagfirullahalazim. Aduh. Apa sebab aku tak perasan? Kanan. Okay, kiri. Sembai. Di dalam bilik depan tu. Pintu kecil ah, tu. Masuk. Dia dalam tu. Okay, standby eh. Datang. Standby nak tembak. Woi. Kau dah nampak dia dulu. Kelakar bunyi. Aduh, pi dah bunyi lah. Pi dah bunyi lah. Lantai. Tembak lantai. Masuk tak? Oi. Lantai tekan. Alright. Pintu ni jaga seorang. Dau jaga tingkap dau. Tak payah. Situ tak payah. Tingkap ni dau yang penting. Duduk dalam ni, batap ni. Ya Allah, dia ni pecah pula. Kan dah kena? Pandai sangat lah. Dia datang. Dah, standby. Jangan selak. Kan dah kena kepala. Wei, mana tu? Tingkap eh. Pintu dah buka. Depan, dekat pintu besar. Dia dah cedera, tinggal lagi sikit je. Tapi ni, hidup lagi. Slash ada kat depan ni. Merah, ada merah. Amiska, nampak tanda merah tak? Okay, jaga pintu tu Amiska. Duduk. Okay, ambil, intai. Okay, dah. Pintu besar, dah. Aku rasa baik kau ambil belah kanan. Okey. Nampak sekali dengan tingkap tu. Okey, tak apa. Dah duduk sini je.
Amir dah, dah cover kau punya kiri. Ah tu, tu nampak tu. Ah tu. Baiklah, baik. Op 4 last stop standing. Okey, dia dah kena perangkap aku. Jangan gerak dah. Amir, tu. Tu tingkap. Tingkap Amir. Ah tu nampak tu. Nanti dia gerak, tunggu. Nanti. Bawa sikit meh. Tingkap tu. Ha. Keluar. Alamak. Daus. Pergi kat pintu besar. Tak. Amir, tembak. Baiklah, Amir. Kikam lagi. Itu pun dia melilau dekat pintu besar, kau tak? Padahal mamak tu dah gerak kat situ dah tadi. Aduh. Kau tahu mamak tu tengah tengok kamera tak? Dia boleh keluar je pergi tembak. Cik, mentang-mentang dah ni dapat kickcam, last terus. Lagi serang kau, Mina. Alah, aku pun kerja pagi. Need to recover the hostage. Aku check bawah sekali. Tak. Dia dekat ni. Dia dekat dapur. Confirmed. The hostage has been located. Dapur. Atas fish. Ah, belok. Tak payah, fish, tak payah. Ah, tu. Ah, situ. Yes, dalam tu. Nyorok. 10 seconds. Nyorok atas ni. Oh, lambat. 5 seconds to go. Tak payah lah. Hostage located. Jaga tingkap eh. Nanti dia orang tembak dari tingkap tau. Amir. Amir jangan, Amir. Ada orang. Amir, ada orang. Halo, aku pun nak tembak dia. Drone spinning up. Clear. Masuk. Bilik ni clear eh? Clear. Aku kena. Sembai pintu tu. Tak ada. Dalam ni clear. Dah usah. Cepat. Baik. Oi. Aduh. Bukan Daus duduk kat tingkap tu dia. Aku bangun ni dia kena tembak. Aduh. Macam mana nak menang, meh? Rematch. Rematch apa? Amir dah tunggu. Kanan. Okay, standby. Kanan, Amir, kanan. Jangan tengok tingkap tu. Okay, tu situ. Standby. Baling drone. Di pad kanan. Bukan. Di pad kanan. Di pad kanan. Kau baling apa? Di pad kanan. Di pad arrow kanan. Lawak sia. Ya Allah. Oh, kat situ ada orang. Dah boleh. Tinjau pembelahan. Tu. Sembai. Oh, lawa. Seorang macam yang injek ni. Sembai pintu tu. Tu. Wey. Nyok. Kanan. Nyok. Okay. Naik. Dia tengah reload. Aduh, lambat. Tu. Okay, datang balik. Oi!
Dapat. Hang baru cakap dapat kan. Dia nak keluar tu. Dia main nak keluar tu. Apa hal lu? Oi, mantap. Padan muka, bunuh diri sendiri, bunuh kawan. Bangang. Balik sipa bunuh kawan. Elok agak. Bunuh kawan tu dia pun kena. Serial dia cakap, dia ni bernasib baik je. Dia bernasib baik. Kemenangan pertama, Amir. Aminas. Aminas masuk. Aminas. Masuk, masuk. Join join session. Wey, dia belah terus. 3-1. Tak ada. Dah bila. Dia dah tinggal seorang lah. Wah, boleh beli operator dulu lah. Ha, Amir. Beli operator dulu. Apa ni? Eh, tu normal. Beli operator dulu. Tak ada, tak beli, beli Ash. Okay, kau tekan. Pergi ke operator. Tengok kedai Arumugium. Kak, tekan R1. Ada operator eh. Ha, kau pilih kalau attacking, kau ambil Thatcher ataupun Termite. Tak pun Termite, Thatcher dengan Slash. Dengan Ash. Empat je lah. Cari yang ada ni. Apa aku API. API ada apa? Ash eh? Nah, API ada Ash. Nah, Ash okey tak? Dah tu, kau stay tak awet je. Bagi laki pun kau tak boleh tembak. Aduh, berapa lagi Rion? Tinggal. Dia tembak dia ni, tembak pintu yang besi dia boleh tembak. Eh, bukan besi lah. Pintu kayu. Eh, pintu besi tak, bukan boleh tembak? Ya. Haa, pintu besi boleh kot. Besi tak boleh. Weh, lag lu. Orang tu tak habis. Eh, bukan tak habis. Dah habis dah. Habis lah. Aku ada 48,000 je. Tak boleh nak bagi kau, meh. Wah, aku pun ada 38,000. Lepas ni kau unlock mute. Mute kalau kau kena tahu mana lubang. Kalau aku tak reti nak ingat. Test, fish. Ada. Oh, geng tadi. Eh, bukan. Weh, power kat kan kat ni. Secure area. Bukan fuse lah. Ada. Alah, defend lah. Ambil bandit, mute. Jaga. Haa, jaga. bandit. Eh, Aminas. Bandit. Oi. Ambil mute. Ambil mute. Kau tak unlock lagi tu. Alamak. Aduh. Mak. Mac. Keluar.
Keluar. Option return to menu. Keluar. Ah, kira jarak terus keluar. Tekan start lah. Memang dah cuak lah. Tinggal seorang. Tekan option. Dia dah suak lah. Tinggal seorang. Tekan option return to menu. Hai. Restart game. Oh, betul. Ah tu aku invite tu, Amir. Join aku. Amin dan Aminah join aku. Kalau tak boleh exit pun ikut tu boleh masuk. Fish. Ha, fish masuk. Amin. Ha. Alright. Dengan Aminah memang betul ulu lah. Amethyst weapon skin. Ah, ni eja apa dah dalam maximum bang. Si Amir pun tak guna ni. Dia pakai perempuan dia. Ash. Ya, yeah, at least tak malu lah kalau dia tembak tak kena. Aku takut dia jadi stress macam fish je semalam. Nak muntah apa semua. Iya ke? Mana kau tahu? Oh iyalah Israel. Oh iya ke? Nasib lah meh. Tak apa, kita boleh mempergunakan dia. Ah. Kau mati awal. Ah, kalau kau benci ni kan. Dia bunuh orang apa masuk. Dia kena kena headshot dengan masuk. Hai. Kau join session ke apa tu? Eh, Amir, eja senjata Ash call lu. Cukup dia punya ringan. Tak apa, Amir. Datuk. Cukup. Jaja. Lepas tu nanti cakap kata apa sal aku aim nampak batu lah, aim nampak besi lah. Apa? Aduh. Kau cakap admin ni kau off lah kejap. Admin ni kau off kejap. Tak pun kau block dia punya iPad tu. Patah ni baik. Nampaklah orang korang nak update tempat MB. Dia ada kau punya 1 MB ni. Aku dah MB je. Patutlah Batak Ulu. Ada 8 MB.
Sibir ras, ras dengar. Nasyalamah. Internet tinggi-tinggi bukan online pun. Dah, dah masuk ah. Ha, jalan, jalan. Dah, dah, cari, dah. Orang rel, orang relax eh, siap broadcast ni. Aku dah set dah, orang lain dapat 1 MB je. Kau, kau tak tu. Macam dia sini. I'm friend, I'm friend. Dia macam dia sini. Itu yang dia orang suka main. Sebab dulu dulu yang ramai main, main dia sini sebab tu juga. Dia orang boleh cari barang, cari tu, lepas tu pergi cari pula, boleh cari beramai-ramai. Pergi serang orang pun pergi serang beramai-ramai. Eh, Mahdi lah. Mahdi siapa? Eh. Menang lagi lah kita ni. Tim laut ni. Oh, tu nak ambil terlalu bunyi tu. Apa dia? Eh, tu attacker je lah. Ni defendi. Lah, nanti nanti kita attack kau pakai lah Ash pula. Secure the area. Keep the bombs protected. Stay within the area of operation. You must remain within the designated mission area. Leave the mission area. Turn your wire up. Bomb location compromised. Plan accordingly. Huh? Lantern tak payah? 10 seconds left. Aku letak. Oh, yang aku letak. Oh. Yang aku letak tu lah yang petik kat kau tadi tu. Op 4 is located above. Get ready to engage. Jap, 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 Fizz. Jap, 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 Fizz. Okey, tutup. Jaga tak ada. Mampus. Letaklah, letak mute kat tingkap. Mana tu, mana tu, mana tu? B, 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 B. Loh, masih kat bawah tu lagi. Tak lagi, ada lagi tak? Ada lagi di situ tak? Dia dah masuk, dia dah masuk, dia dah masuk. Loading new mag.
jatuh. Pintu mana? Tap pintu mana? Wei, kat mana? Ha? Ya Allah. Four eliminated. Mission successful. Nanti habis. Pergi tolong kabul. Macam cacing mati. Ha, pergi es. Hey, Daus, kau pergi pilih back as apa? Jahat ya. Kau Daus, kau apa? Let lu. Ah, cepat, Amir cepat. Asal dia ambil? Amir, eh. Asal dia ambil? Kau tinggalkan 5 saat, mana nak sempat? We need to locate a bomb. Dah lah dia tengah noob lagi tu. Tak sempat ni kot. Ikut lagi lah. Okay, dah jumpa lah. Tempat ni besar. Nampak. Dah. Woi. Apa salah minus nombor satu? 10 seconds before insertion. Nyorok. 5 seconds to go. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Baik tingkap. Fizz, bubuk tingkap sini satu. Haa, buh. Tingkap jaga eh. Aku cover kau, Daus. Tingkap. Tingkap atas cover. Okay, dah. Tekan. Pecit. Sini lagi satu. Fizz, cepat. Pergi sini pula. Fizz, pergi sini. Dapat. Cepat. Daus, dia pecah tingkap ni, Daus. Tengok. Pasang Fizz, pasang cepat. Blah, tekan terus. Oi, setan semua. Setan semua. Aratul. Amir dia sapu semua. Amir tu kekial lah cari kill. Hei, tak ada kill cam. Kesian lah Mei. Baru terkian-kian nak pakai Ash. Dah orang ambil. Lepas tu tak dapat kill lah. Hei, dapat tau. Satu ya. Tak usah, Mina duduk atas lagi tu, kata tak? Belum ada lagi sebelah. Letak. Pecahkan dinding ni. Dinding ni pecahkan. Letak C4 kau. Tak payah. Amin, tak payah. Letak C4 kau. Aminas. Kau tak ada? Alamak. Aku pun tak ada. Fizz, pecahkan. Pakai C4. Ni, C4 kau. Baling. Aminah. Amir sekarang tepi. Oh, jauh sini. Bomb location secure.
advised, Op 4 has located a bomb. Op 4 located a bomb. Protect it. Wait, wait, dia dah pasang. Dia dah pasang, dia dah pasang. Cari, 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 cari. Dekat bom sebelah. Ah, gagal, gagal. RM2,000. Percuma, RM2,000. Percuma. Macam mana dia boleh masuk pasang? Tak ada orang ketukkan dinding eh, bom tu lah. Fuh, flawless. Fish lah. Flawless. Flawless. Flawless pertama, Amir. Work, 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 work. Work image. Oh, ya rematch. Okay, skill dia. Okay, bandit, bandit mute. Bandit mute. Jager. Rook, rook, recruit satu. Ah, rook. Okay. Berapa dah duit kau, Amir? Tutup-tutup dah. Kat mana? Ha? Drone? Ada drone ke situ? Eh, ada dia. Yang dia dah pecah dekat graffiti area. Dekat aku ada seorang. Dekat Daus ada seorang. Ah, dia dah jumpa. Dia dah jumpa. Amir, Amir jaga pintu. Jaga pintu.
Itu belakang kami. Kat mana? Tangga atas ke satu melibang kau? Ah, baba. Pecah kan sini, sini. Jangan naik. Nanti kita jumpa jalan balik ni. Ile tak mati. Aku dah milih kot. Wah, main tak reti talent. Tembak. Tak mati. Baik-baik, ada orang. Member je, ada member. Haram tu. Oi, apa kau buat tu? Aku kena. Kanan. Wah, ramai kat situ. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Kau keluar ni, jangan keluar. Hai. Ni keluarkan wire. Gila semak Israel ni. Yahudi. Buat kereta dia rekod balik. Find the biohazard container location. Oh, main tu itu macam mana main lah? Bawah sini. Bawah clear. Bawah takde, bawah takde. Alright. Nicely done. The biohazard container has been located. 10 seconds. 5 seconds. Dia tahu juga. Kanan Amir, kanan. Kamera dulu. Drone ready. Kau dah tembak? Dah. Oh, jaga. Apa dia tembak member? Arentulah.
Resume cease securing the container. Baiklah umpan, baik punya umpan. Ada lagi satu, lagi satu. Amin, tak payah, tak payah. Pakai ni. Ha, pakai je asyik. Tapi kau tahu tak dia nak pakai? Kau tahu dia nak pakai apa tadi? Kalau dia pakai itu, aku rasa tadi memang mati lah. Dengan dia sekali kena? Dengan dia sekali. Lawak tu. Aduh, nak balik pun tak keluar jaring. Itulah wak. Nak keluarkan drone keluar bom. Aduh. Jom bom masuk lubang. Kalau melantun balik aku rasa duduk diam dia. Aku ingat betul macam betul pin. Bom tak mati. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Aduh, hebat kita ni. Weh Amin, kau nak pergi mana ni? Tak. Patalik. Oh, nanti kau tak jumpa jalan kau tak? 10 seconds. Initiate. 5 seconds in count. Ha? Tadi tak dapat makan. Eh, beritahu aku eh. Aku dekat luar ni tau. Beritahu nanti kat mana. Sini ada satu. Door barricade deployed. Oh, lemak. Weh. Ya Allah. Nipu betul lah. Tembak tak kena pun boleh mati je. Reloading. Dia masuk ikut ni. Ikut garaj motor. Kat aku. Dekat belakang Fidaus. Belah kiri Fizz, sebelah kiri Fizz. Dia dari atas ke dari bawah? Jangan duduk pintu, jangan duduk pintu. Dia dari atas. Oh ni lah nak pecah ni. Garam batu. Aminas mana Aminas? Aminas. Jangan. Jangan Aminas, patah balik belakang Aminas. Aminas patah balik belakang. Slow. Kanan Aminas, tu. Aminas, jangan sibuk iman dulu. Tu. Oh, baling C4. Balik Sifo. Aduh. Bukan tak ada orang. Kau salah flip tempat. Baik. Baik Fizz. Tengok lagi Fizz. Tengok balik Fizz. Tengok balik. Duduk situ je. Dia diam. Mengharap pun bagus. Tu. Okay, stand by. Target kepala Fizz. Atas sikit kepala. Okey dah. Bintai je tembak. Oh. Belum. Mengharap. Okey. Tembak. Kepala. Kepala. Daus. Ke belakang. Oh, Daus tak ada C4. Boleh flank dia ke belakang tau. Kau lari je. Lari ni atas. Lepas tu pergi patah balik belakang dia. Send by tau. Reload.
Cantik lah Daus. Weekend pertama ni Daus malam ni. Cepat kau tembak kaki dia. Cepat kau tembak kaki dia. Asyik baik bawa benda tu kalau dapat terus diam. Dapat montat ni ni mampus aku. Memang kaki tak boleh tembak ke? Montat ni kau diam diam je aim kepala dia kan. Dia alih terus kau tarik bisu. Sisa tadi silap sikit je. Aim ni kat kepala. Dia alih je hantar tembak. Ui gila. Siapa nombor atas tu? Ui you. Batak tu rekrut. Alamak, dia buat atas tu. Cuba siapa? Sampai ni cengkrut. Cengkrut duduk atas. Kau tengok dia diam. Dia tak bunyi. Kau tengok. Betul dia belagak tu. Amin. Sejak tadi dia buat. Tiba-tiba senyap. Oh, dia bawa, bawa, bawa. Dia cakap ni. Bawa, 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 bawa. Well done. Dapat. Najib kencing orang dapat 2.6 bilion. Dah, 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 dah. Aminah, cantik dah tu. Kamera, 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 kamera. Okey, masuk sini, masuk sini. Bawah ni masuk seorang. Sekejap, sekejap, sekejap. Okey. Dua orang masuk situ. Dua orang masuk situ. Hey, jam, jam. Ni. Apa, tecer, tecer. Alright. Okey, jom. Seorang ikut aku. Seorang ikut aku sini. Siapa belakang aku ni? Siapa belakang aku? Daus, Daus, Daus. Okay, Daus, Daus. Daus, cover pintu ni eh. Dia lupa, dia lupa, dia lupa pasang atas ni. Eh, Daus, kau ada ni tak? Eh, flash, flash atas ni. Daus, okay, aku cover kau. Sekali lagi dekat tempat kau duduk tu. Sekali lagi tempat kau duduk tu. Sana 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 sana. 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 Ha. Okey buat. Cluster charge live. Kau ada breach tak? Dah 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 dah. Kau ada. Dah ha, pasang dia. Ya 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 jangan jangan terlalu belakang. Belakang kau tak ada orang jaga. Ha. Oleh. Pecah pecah pecah. Kau pintu kau pintu. Arang tak tu. Sempat. Ya, tak orang. Sempat. Haram Daus, kita di pinggirkan. Tu apa pasal? Kita dok main atas, main pecah-pecah dinding. Dengar, dengar, dengar. Dengar, dengar. Oi, belah terus. Salah. Oi, lag lu. Rematch tak ni? Oh, dia dah belas orang. Gila punya rekod. Tu dia cakap, eh, ni batak ni level 3 macam ni dia hebat. Mesti dia reset ni. Mesti dia reset ni. Tak. Buat akaun baru lah. Tak ada. Ah, boleh dah. Boleh tu. Satu defender lagi. Defender, defender. Tak, tak. Bukan.
defender pertama 500, attacker pertama 500, lepas tu defender dan attacker kedua 1000. Oh, mana 500 ni? Ha. Tu lah, silap lah. Patut dia buat boleh unlock kan. Ya, aku tak tengok ni, bini tu. Kira ya. Eh, gelas eh? Alamak. Ada kecil tak ada. Tak ada susah ni. Susah tau. Mic nak jalan macam mana? Siap ada bin. Siap ada bintang tiga. Ah mati mati kecil tak ada. Tak ada amir. Well done. Biohazard container located. Insertion in 5 seconds. Biohazard container located. Proceed to its location. Drone is ready. Mana kabelku? Alamak. Eh, kau kuah. Eh, weh. Eh. Tak, tak, tak. Tembak, tembak, tembak. Jauh, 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 jauh. Allah, drone aku ni. Mana pergi drone aku? Woi, kau ingat main BF4 ke? Ha? Tiga. Kau ambil betul. Tiga patutnya dah cedera, dah tak boleh jalan lah tu. Fish black. Fish jaga atas, jaga atas. Atas, tiga daripada atas. Jaga tangga atas. Amir, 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 Amir. Dah duduk situ, jangan pergi jauh Amir. Okay, duduk situ je. Duduk situ je. Fish. Fish, fish. Fish duduk sini tengok tangga. Tengok tangga. Ada orang kat atas ni aku dengar. Ada, ada, ada. Dia, aku tak dapat bunuh lagi yang tadi. Ha?
Amir, Amir jangan pergi jauh, Amir jangan pergi jauh. Deploying drone. Ah, ada. Dia lari keluar ni. Ya, Daus, Daus, tunggu Daus. Eh, go, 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 go. Eh, baik, pecah ni. Pecah, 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 pecah. Ya Allah. Bila masuk pula. Eh, cepat, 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 cepat. Lari masuk. Lari masuk, lari masuk bilik. Alai. Ah? Masuk terus bilik. Aku buat lubang tadi kat atas tu. Oh, dia paling C4 lah dah. Itu lah. Bendy mute dengan ni. Gol 2, gol 3. Tak apa, tak apa. Tapi tak hebat pun tu main. Okey, cepat. Aku naik atas. Amin, turun balik. Amin, turun balik. Barricade up. Bawah kau Zam, ada orang. Bawah aku. Oh, atas ni. Kat depan. Ada Ash. Headset dah bunyi tu. Amboi. Stay je. Stay dalam. Okay, Amir tengok situ.
Ate. Tak ada atas, tak ada atas, tak ada. Dia tak ada termite dah mati dah. Daus tengok pintu sana, Daus tengok pintu sana. Ah, tu, tu, pintu tu, pintu tu. Dah. Tutup, tutup. Wei, apa ni? Doorway secure. Dia pakai ash. Daus tengok pintu yang kau tutup tadi tu, Daus. Daus. Ha. Tengok gitu sebab dia pakai ash tau. Tadi dia ada kat atas kepala Amir tu. Tengok pintu tu, pintu. Intai. Biarkan. Diam, Amir. Daus tak payah. Ah, itu. Dekat belakang Daus. Jangan pergi, Amir. Tolonglah, aku dah cakap dah. Aku dah cakap, jangan pergi. Daus, tahan dia. Duduk situ, Daus. Nanti dia pasang. 15 seconds left. Oh, kau tengok. Boleh. Nanti dilingkas. Ya Allah. Aku dah cakap, Amir, jangan pergi. Degil. Oh. Ya, tengok kena tibet ke tu tak. Ini bikin panas. Kita keluar daripada kita ni tempat apa defend, bila tinggal seorang kan memang mati lah. Duduk je. Tadi pun one by one memang tak boleh dengan Daus. Once dia masuk bilik dia habis settle. Atas. Oh, aduh, tak pakai gelas eh. Swapping mags. Ha? Ke kiri atas eh. Alright. Kau masuk, aku jaga bawah. Amir, kau duduk sebelah aku, Amir. Okey, kau boleh tembak tau pintu tu. Pakai pistol khas kau tu. Okey, dah. Kau duduk tempat asal lagi. Tolong, drone kau mana tadi? Tutup lah. Atas ada orang lah. Alamak. Aduh, aku dah agak saya ada orang atas. Dah, dapat. Bukan. Ada seorang ni. Atas kat tangga ni. Kau jaga sikit. Ketuk.
belakang, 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 belakang. Aku dah agak lah. Wey, Amir, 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 depan aku. Tempat aku mati tu depan. Castle, castle, castle. Castle kat dalam. Dalam, dalam, castle kat dalam. Bridge ada. Allahu Akbar. Tekan, tekan. Hostile activity. Securing the container once the threat is neutralized. All friendlies have been eliminated. Tak boleh, dia dah tahu kau letup kan. Apa? Balas dendam. Oh, gila, 8 orang nak rematch. Milan, satu lagi. Siapalah yang Samdul tak rematch tu. So, tapi ni best tak ni? Kena jaga eh. Tadi kita kena tau kat sini. Orang keluar tau. Eh, Fish, tak payah pakai tu. Nah, tak apa, terlambat. Fish. Apa, boleh, boleh, boleh. Tewak sekali dengan stage. Eh, ni tadi kita main banyak kali tau. Kita kena orang orang keluar lebih. Kita kena jaga. Eh, bang, bukan tim sama, tim lain lah. Tapi aku rasa dia orang ni akan keluar juga ni. Aku tengok bawah. Ah, bawah, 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 confirm. Hostage located. What the? Tembak kawan sendiri, bodoh. Nak tembak aku, tembak kawan sendiri. Ada Roma. Dia nak tembak aku punya drone. Dah dah tembak kawan sendiri. Ha. Kamera, kamera, kamera. Amir, Amir, jangan gerak dulu, Amir. Dos, dos, dos boleh start, start dari sini. Aku pecah kan? Ha, pecah kan. Okay, clear, kalau clear masuk, dos. Kalau clear masuk. Clear masuk, tu tengok kiri. Masuk terus tengok kiri. Kiri, kiri, kiri. Kamera belakang kau. Eh! Kena trap. Revive, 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 revive. Aku cover, aku cover, aku cover sini. Revive, revive, revive. Swapping bags. Cantik, Amir. Jap, jap, jap. Cover eh, cover eh. Nanti, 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 nanti. Dalam clear. Allahu Akbar, aku dah cakap dah tak ada orang cover. Tak ada orang cover. Revive tu, revive tu. Dah dah dah, cover cover cover. Cari lagi. C4 C4 C4. Jaga semua pintu, jaga semua pintu. Aminah jaga. Dia balik C4, dia balik. Weh, tak ada orang tembak kamera lah. Oi. Apa ni? Revive, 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 revive Minas. One out four remaining.
Dalam, dalam, dalam. Aku dah nampak kepala dia lah. Eh, hey, aku kena backup. Alamak, apa tu? Fih, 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 masuk Fih, tak ada orang, tak ada orang, tak ada orang. Wih, wih, wih. Amir, Amir, mana Amir? Amir, masuk, masuk, masuk. Amir, masuk. Serik, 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 serik. Tu, Amir, Amir, bukan, bukan Amir dah. Okay, kanan, kanan, kanan. Amir, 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 okay. Okay, standby Amir, eh. Kanan kau, kan, eh, tu kamera tu tembak. Kamera tu tembak. Kamera tu tembak. Cepat, cepat, cepat. Dah, dah, dah. Tu, tu. Alamak, Amir. Kiri, kiri, kiri. Amir Nas. Lari. Ya Allah. Apa sah lari? Apa sah lari depan ku? Aduh. Aduh, dah jumpa tau. Weh, kita nasib baik tau. Ada lima orang ni tau. Aduh. Okay, mute, bandit, okay ni. Gila, semua, semua trap dia kena ke tak? Tahu tak apa? Masuk tingkap, tengok bawah, tengok lantai sambil tembak. Tak ada, dia pandai. Dia letak dekat-dekat sekali. Ni memang tak nampak. Boleh, tak? Tak, memang betul. Masuk, masuk bila kau tak nampak kat tingkap tu, masuk tengok bawah. Sekali lah. Lantai, lantai, lantai. You must remain within the designated mission area. Do not leave the mission area.